Adam nak masak apa ni? Banyaknya ingredient. Nanti hari ni Adam nak masak something fancy. Aha. Tapi simple. Ini boleh buat besar bantal tu, Adam. Panas saja nanti. Panas. Cukup garam dia, Adam? Ya, yes, cukup nanti. Nanti pakai tabur je tadi. Sudah jadi cantik. Brown. Atas tu terus. Tak sabar nanti. Dapatkan resepi viral menarik di Rasa Ketuhar Kuali. Hanya di Slot Dewi.